Allah perintah kita zikir banyak-banyak. Maknanya gunakan masa, kebanyakan masa untuk ingat Allah. Kita sebaliknya gunakan kebanyakan masa untuk angan-angan. Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu Allah sepanjang masa siang dan malam. Kita dalam solat pun tak ingat Allah. Bagaimana kita nak ingat Allah sepanjang masa? Bila kita berjaya ingat Allah sepanjang masa siang dan malam, insya-Allah bila kita masuk dalam solat dengan sendirinya hati kita sudah ingat Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah dengan menumpukan sepenuh hati untuk ingat Allah, tabtil kepada Allah sebenar-benar. Pekerjaan lain kita boleh tabtil, tapi zikrullah kita dilambung oleh angan-angan, tidak boleh tabtil, tidak boleh beri tumpuan fokus kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hendaklah kamu ingat Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, sehingga hati kamu tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Janganlah kamu berhati lalai. Ini perintah-perintah Allah dalam beberapa ayat ini. Seluruh ayat-ayat yang dibacakan ini menjurus kepada perlunya kita berzikir mengingat Allah secara bersungguh-sungguh sepanjang masa, supaya hati kita khusyuk. Sebelum kita mengerjakan sembahyang, hati kita sudah khusyuk. Maka apabila kita mengerjakan sembahyang, tentulah sembahyang orang yang hatinya khusyuk. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis shalah li dzikri. Dirikanlah solat untuk mengingati aku. Berdasarkan ayat ini, maka solat ada dua bahagian. Bahagian yang pertama ialah perbuatan solat itu, yang selalunya disebut rukun qauli, rukun fi'li. Bahagian yang kedua ialah ingat Allah di dalam hati, yang selalunya disebut sebagai niat. Tapi malangnya kita bataskan makna niat itu hanya pada permulaan solat. Lepas kita berniat pada permulaan solat, hati kita menerawang ke sana kemari, tidak ingat Allah. Bila kita mengerjakan solat sampai ke tingkat as-salatul qa'imah, solat yang didirikan, yang selalu juga disebut oleh kita solat yang khusyuk. Solat yang didirikan, solat yang khusyuk, atau as-salatul qa'imah. Menurut Ibn Attillah, di dalam solat itu mengandungi 5 atau 6 ciri penting. Yang pertama, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Salat itulah, di dalam salat itulah hati seseorang yang mengerjakan salat itu mengembara ke alam gaib. Cuba kita ingatkan ketika kita solat subuh tadi, hati kita mengembara ke mana? Masing-masing tentu ada jawapannya. Bukan mengembara ke alam gaib rahsia-rahsia Allah di alam malakut, tapi hati kita mengembara ke sana kemari, mengikuti masalah-masalah, kepentingan-kepentingan yang kita hadapi.
kita tinggalkan apa yang Allah kehendaki dalam solat. Hati kita mesti mengembara ke alam gaib, rahsia-rahsia Allah di alam malakut, supaya kita rasa kehampirannya Allah, bagaimana yang disebut dalam firman-Nya, fa idza sa'alaka ibadi fa inni qarib. Ya Muhammad, apabila ada hamba-Ku bertanya kepada engkau tentang aku, sesungguhnya aku sangat hampir. Sepatutnya dalam solat itu kita merasa hakikat sangat hampirnya Allah dengan kita. Hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu dimanapun kamu berada. Tapi dalam solat Allah lenyap, Allah gaib, Allah hilang. Hati kita melayan berbagai masalah, berbagai kepentingan hidup kita. Yang hari ini, yang besok, yang akan datang, yang lepas. Yang di luar solat memang kita dah layan. Sehingga dalam solat pun kita layan lagi. Jadi bagaimana kita nak mencapai as-salatul qa'imah, solat yang didirikan, solat yang khusyuk, as-salatul khasyah. Ibnu Atillah seterusnya, as-salatu mahallul munajat. Solat itulah, masa mengerjakan solat itulah, sepatutnya orang yang mengerjakan solat itu menjadikan waktu, menjadikan tempat untuk munajat kepada Allah. Di dalam hati, hati mesti munajat kepada Allah. Segala apa saja keperluan hidup sekarang akan datang, sepatutnya orang yang solat itu munajat kepada Allah. Munajat artinya gerak hati yang memohon berbagai kebaikan kepada Allah di dalam solat. Ini pun kita tak lakukan. Mungkin kita dah solat 40 tahun. Tak sekali pun kita munajat kepada Allah. Sehingga perkara yang sangat penting untuk kita pun kita tak pernah minta. Tidak pernah munajat kepada Allah dalam solat. Antara perkara yang penting ialah kematian kita. Cuba masing-masing kita tanya, pernah tak aku ni minta kepada Allah secara munajat ketika solat? Tentu masing-masing dapat beri jawapan. Tak pernah. Kita solat yang fardu, yang sunat, tak pernah munajat minta kematian yang husnul khatimah, yang diridhoi oleh Allah, dilengkapi dengan rahmat dan nikmat yang sempurna. Tak pernah kita minta. Rugi. Kita dilambung, melayang-layang ke sana kemari oleh angan-angan yang kosong. Sembahyang yang didirikan atau sembahyang yang khusyuk juga hati kita semakin bersih, semakin bersih, semakin bersih, sehingga hati kita menjadi bersih sebersih-bersihnya.
umpama emas yang sudah dibersihkan, yang layak disimpan di dalam perbendaharaan raja. Inilah yang disebut oleh Ibn Athaillah as-salatu ma'dinus musafat. Solat itu ibarat, dalam solat itulah orang tersebut dapat membersihkan hatinya sebersih-bersihnya seperti emas atau galian yang sudah dibersihkan, layak disimpan di dalam perbendaharaan raja. Ini juga termasuk dalam perkara yang patut kita munajatkan kepada Allah. Sehingga hati yang dibersihkan oleh Allah menjadi hati yang disebut oleh Allah qalbun salimun. Allah berfirman, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat itu ialah masa di mana apa juga harta, kekayaan, apa juga anak pinak yang ramai, la yanfa'u, tidak akan memberi manfaat sedikit pun, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim. Qalbun salimun atau qalbun salimun atau qalbin salimin ialah hati yang bersih sebersih-bersihnya, seumpama emas yang telah dibersihkan, layak disimpan di dalam perbendaharaan raja. Itulah ungkapan yang selalu disebut oleh ulama tasawuf. Tapi bagaimana solat boleh membersihkan hati kita hingga begitu rupa? Kalau hati kita ketika solat mengembara, melayang-layang ke sana kemari, ingat perkara-perkara yang tidak perlu diingat, ingat perkara-perkara yang membinasakan hidup di dunia dan di akhirat. Solat yang khusyuk, solat yang didirikan juga. Ibn Athaillah kata, dalam solat itulah orang yang solat dengan khusyuk dapat mendirikan, dapat mencapai iqamah solat. Allah curahkan hidayat terus ke dalam hatinya. Disebutkan oleh Ibn Athaillah, tattasi'u fiha mayadinul asrar. Ruang sir orang yang solat itu semakin luas, semakin luas, semakin luas. Sebab semasa solat itulah Allah curahkan dalam ruang sir hati orang yang solat itu berbagai hidayat. Maka dengan hidayat bertambahlah ilmu dalam hati. Bertambah ilmu, bertambahlah luas ruang sir. Karena sir itulah yang mampu menerima tajalli, berbagai tajalli Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuba kita ingat-ingatkan, pernah tak kita dapat hidayat? Curahan hidayat terus dalam sir kita dalam solat. Kalau tidak ada, berarti solat kita bukan solat yang khusyuk, bukan solat al-qaimah. Akhir sekali Ibn Athaillah kata, kalau solat yang khusyuk, solat yang didirikan, tattasi'u fiha maya wa tasruku fiha sahwarikul anwar.
wa tasruku fiha sawarikul anwar. Berbagai aura cahaya semakin terang, semakin terang. Cahaya iman semakin terang, cahaya keyakinan semakin terang, cahaya ilmu semakin terang. Semua seluruh rohaninya diterangi dengan berbagai cahaya yang Allah limpahkan ke dalamnya. Inilah 5 atau 6 ciri as-salatul qa'imah, bagi solat yang didirikan atau solat yang khusyuk. Mungkin ada di antara kita ke-5 atau ke-6 itu tak ada pun, tak berlaku pun pada hati kita, rohani kita ketika kita mendirikan solat. Karena itu kita perlu mengambil perhatian berat tentang aspek yang kedua dalam solat kita. Wa aqimis solat li dzikri. Aspek yang kedua, ingat Allah di dalam solat. Aspek yang pertama, kita dah lumat, kita dah mahir. Tapi aspek yang kedua, kita tak ambil perhatian. Bagaimana nak khusyuk dalam solat? Apabila kita ingatkan dua aspek solat, wa aqimis solat li dzikri, yaitu aspek yang kedua, ingat Allah di dalam hati, maka tentulah kita menghadapi masalah. Macam mana nak ingat Allah dalam solat? Macam mana nak jadikan hati kita khusyuk dalam solat? Allah dah beri jawapan beberapa ayat dalam Quran. Antaranya ayat yang saya bacakan tadi. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu zikir sebanyak-banyaknya. Kita tak zikir sebanyak-banyaknya. Kebalik. Yang lebih menyedihkan, lebih malam. Tengok orang zikir banyak marah. Tengok orang zikir banyak tak senang hati. Sedangkan Allah berfirman, tujukan kepada kita orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang beriman, siapa dia? Kita semua. Uzkurullaha dzikran katsira. Berzikrullah sebanyak-banyaknya. 24 jam sehari semalam. Berapa lama masa kita gunakan untuk berzikir? Tidakkah kebanyakan waktu kita lepaskan begitu saja, tanpa faedah, tanpa amalan, dilambung oleh angan-angan yang tidak menentu ke sana kemari? Karena memang syaitan-syaitan jaga kita sepenuhnya daripada amalan zikir, supaya kita tak zikir. Kalau kita tak zikir, syaitan-syaitan suka, gembira, senang hati. Kalau kita berzikir, syaitan-syaitan akan duka cita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasuddakum an dzikrillah wa anis shalah. Syaitan-syaitan itu sentiasa menghalang kamu
an zikrillah, daripada berzikrullah dan daripada mengerjakan solat. Kalau syaitan berjaya menghalang kita daripada zikir, dengan sendirinya solat pun berjaya dihalang. Kerana orang yang tak berzikir, bila solat, solatnya susah nak dapat, nak mencapai tujuan solat al-qaimah. Allah perintah kita zikir banyak-banyak. Maknanya gunakan masa, kebanyakan masa untuk ingat Allah. Kita sebaliknya gunakan kebanyakan masa untuk angan-angan kosong. Allah juga berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika bukhratan wa asila. Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu Allah sepanjang masa siang dan malam. Kita dalam solat pun tak ingat Allah. Bagaimana kita nak ingat Allah sepanjang masa? Bila kita berjaya ingat Allah sepanjang masa siang dan malam, insya-Allah. Bila kita masuk dalam solat, dengan sendirinya hati kita sudah ingat Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur isma rabbika wa tabattal ilahi tabtila. Hendaklah kamu sebut dan ingat nama Tuhan kamu Allah dengan menumpukan sepenuh hati untuk ingat Allah. Tabtil kepada Allah sebenar-benar. Pekerjaan lain kita boleh tabtil, tapi zikrullah kita dilambung oleh angan-angan. Tidak boleh tabtil, tidak boleh memberi tumpuan fokus kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Hendaklah kamu ingat Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu, sehingga hati kamu tadarruk kepada Allah, takut kepada Allah tanpa ada suara sepanjang siang dan malam. Janganlah kamu berhati lalai. Ini perintah-perintah Allah dalam beberapa ayat ini. Seluruh ayat-ayat yang dibacakan ini menjurus kepada perlunya kita berzikir mengingat Allah secara bersungguh-sungguh sepanjang masa, supaya hati kita khusyuk. Sebelum kita mengerjakan sembahyang, hati kita sudah khusyuk. Maka apabila kita mengerjakan sembahyang, tentulah sembahyang orang yang hatinya khusyuk. Sekiranya kita tak berzikir, zikir sikit-sikit ala kadar, tentu hati kita tak khusyuk. Bila kita solat kita solat solat orang yang hatinya tak khusyuk. Macam mana solat yang dikerjakan oleh orang yang hatinya tak khusyuk, solatnya boleh khusyuk? Macam mana boleh? Jawapannya memang tak boleh. Tetapi bagi orang yang hatinya khusyuk, insya-Allah bila solat dalam solat itu, solatnya akan jadi khusyuk. Karena sifat hatinya khusyuk. Nampaknya kita tak ada pilihan lain. Banyakkan zikir supaya hati kita khusyuk. Bila hati kita khusyuk, kita solat
dalam keadaan hati kita khusyuk, maka solat kita menjadi solat yang khusyuk, solat yang didirikan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Wa li abaina li ummahatina wa li dhabil huquqil wajib alaina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka imanan da'iman wa qalban khashi'an wa ilman nafi'an wa amalan salihan muqabbalah. Allahumma inna haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka an rizqan halalan thayyiban wasi'an ta'bin wa la mashaqqatin wa sabin wa la nas'aluka ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'uduka adiyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana wa buyutana wa kulla shay'in a'taytana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa yawfiqana bika wa ma'nika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanin marsudin barinanit wa dhi ainin wa dhi baqi wa syarif lisanaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma subhana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika wa yaqini ma tuhawinu bihi alaina masa'ibad dunya. Allahumma atina bi asma'ina wa asyarina wa quwwatina ma aqyaitana wa ja'al warisan minna. Allah ja'al sa'rana laman zalamana wa ansurna laman adana. Allahumma la tajri dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alaina ya Allahumma la yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rashada. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.